Kelantan berjersi pink dan juga merah. Di bawah pengurus pasukan Muhammad Nur Ashraf Ibn Cik Asnan. Habis cerak kita ni, habis cerak. Siapa tak kenal habis cerak ni? Karakter yang sangat disegani di Kelantan. Orang muda je gini habis cerak ni. Dan head coach mereka Syed Syazril Saimah Hazir, dibantu oleh Muhammad Taqiyuddin, Muhammad Kamil, Hafiz bin Zakaria dan juga Muhammad Nur Ashraf Ibn Cik Asnan sendiri. Masing-masing geng-geng muda je yang bawa Kelantan ni. Tengok kat bawah tu kan, awesome. Salaman-salaman dengan dia orang. Negeri Sembilan juara bertahan di bawah pengurus pasukan Nasrik Nasir dengan head coach Yusli Ramli aka Pak Hitam, kegemaran ramai Farid Rahman dan juga Khairul Azhar. Farid Rahman abang Ujang, Khairul Azhar Cik KA. Senarai pemain bawa 16 player, Kelantan bawa 15 player. Belum finalize lagi dia orang ni semua. Nampak macam go pilot. Cik Esu dah masuk lah. Bapa kepada Muhammad Nur Syazriman, tak salah saya. Hantar melepaskan bola ke sebelah kanan. Lari main nombor 13 Amar Rishdan dan Muhammad Rashid. Kelantan punya kempen yang baik di Sukma Prasukma yang pertama mereka. Badan tebal-tebal way player Kelantan ni, saya dah cakap dah. Kalau awak tengok siri yang pertama tu, kurus-kurus lagi. Masuk siri ketiga dah tebal semacam. 17 main di skrum half untuk Kelantan ialah Muhammad Aidil bin Abdul Latif. Siapa fly half panjang kat tengah-tengah? Sekejap. Bola untuk Negeri Sembilan dilebarkan oleh Muhammad Nur Syazriman aka Pilot. Negeri Sembilan ni apasal skrum half dia mesti halus-halus daripada dulu. Lebarkan sebelah kiri. Lepas. Tidak. Cepuan saya step tidak berjaya. Kembali dilebarkan sebelah kanan. Terus disambung. Di situ. Oleh Muhammad Fahan Fahirin. Tu yang tadi Fahan Fahirin tu. Paris ni ada dalam ni. Jumpa-jumpa masuk. Kembali lebarkan sebelah kiri. Recycle ball tu yang seronok tengok dia orang ni. 3-4 kali recycle kiri kanan, bola belum knock on tu kita seronok tengok. Dami scissors masuk ke dalam. Cuba dilakukan oleh Ahmad Zaib Zafran. Play on kembali kepada Zaib Zafran, chipping ke belakang. Ada blocking atau tidak? Disambar, tangannya panjang, kakinya panjang. Masih lagi memegang bola, dicuri. Nombor 6 Kelantan, badan dia besar betul. Muhammad Tajuddin bin Muhammad Tuah. Bapaknya pun Muhammad Tuah. Patut anaknya badan begitu. Bali kepada Kelantan. Lepas di tengah padang. Dengan bola-bola sekali terlepas. Sayang kembali pada kuasa Negeri Sembilan. Kejar-mengejar berlaku. Tackle daripada Kelantan. Ada corner flag run, tidak lepas. Double tackle. Line out. Kembali untuk pasukan Sukma Kelantan. Pada yang salah kategori, yang ini bukan kategori sekolah tuan-tuan. Ibu bapa yang masuk, ini ialah Pra Sukma. Cuanan bertempat di Stadium Hang Tuah Melaka. Pra Sukma siri ketiga, siri Melaka namanya. Siri pertama berlangsung di Kelantan, siri kedua berlangsung di Kedah. Dan Melaka mengambil tanggungjawab untuk menjalankan Prasukma siri yang ketiga, disertai oleh pasukan-pasukan dalam penyediaan Prasukma. Gitu kisahnya. Tapi kalau anda nak menonton aksi high level peringkat umur 18 sampai 21, inilah pentasnya.
pentas di mana lepas-lepas sekolah tu play-play masuk universiti, wakil sukma negeri masing-masing. Masa ni lah nak tengok anak tu terror ke tak terror. Masa ni lah pemilihannya sungguh mendebarkan. Mereka ni sebenarnya masih lagi dalam proses pemilihan. Cikgu Nazuruddin Abdul Latif, apa khabar? Jauh daripada Perlis, tak hantar ke Melaka? Ya, jauh sangat ya. Masa kat Kedah tu hantar 22 pemain. Mana tahu dah ada yang dah terpilih-terpilih ke? Scrum down tidak dipenangkan oleh pengadil. Usyok sebenarnya kem kedua pasukan melihat pattern permainan sama ada pasukan sendiri dan juga pasukan lawan. Dirampas kembali oleh Negeri Sembilan untuk serangan daripada Negeri Sembilan. One on one defending. Tidak dibenarkan terjunan terlihat di sebelah kanan. Terus kepada Pilot. Advantage untuk Negeri Sembilan. Ada yellow card saya rasa. Dah 2-3 kali. Enam lawan tujuh buat ketiga ini. Seorang main Kelantan dilayangkan yellow card. Jersey nombor 17 iaitu Muhammad Aidil bin Abdul Latif yang dilayangkan yellow card sebentar tadi. 17 ke 11 ni nampak ujung-ujung. 17 betul. Negeri Sembilan mengatur langkah. Looping atau tidak? Straight running saja. Di tengah padang, lubang yang dilihat. Side step padu meletup 95 darjah tu. Tengok ulang tayang sekali lagi. Ho! Dahsyat susunan kaki. Tamat separuh masa pertama. Tukar side. Satu yang menarik pasal tim Kelantan ni, badan saiz, ya Allah. Wih, besar tim Kelantan. Nak compare dengan Negeri Sembilan tu halus-halus. Ke pasal jersey dia orang ni yang menampakkan saiz dia orang besar. Besar betul. 19 untuk Kelantan ialah Muhammad Syami Mak Yusof. 21 ialah Wan Hamada Al-Khalish bin Ruzaini. Nombor 22 ni yang saya sebut yang badan besar-besar ni, yang tinggi-tinggi betul. Mat Irfan Dini bin Johaidi. Ada tak parents-parentsnya yang menonton bersama-sama? Jemput-jemput masuk tuan-tuan, ibu-ibu parents. Ataupun tenaga pengajar mereka. Mereka ni datang dari pelbagai background, pelbagai universiti. Yang universiti-universiti, yang bukan universiti, bukan universiti. Yang IPT, IPT, yang IPTA, IPTA, semuanya dikumpulkan oleh pencari-pencari bakat negeri masing-masing. Kan, ha, terpecah, ada yang daripada universiti sini, universiti sana, UPM, UITM, UIA, whatever, Polytechnic, KV pun ada, College Vocational punya player pun ada. Lagi apa lagi? Sepah-sepah. Kelantan nombor 22, Muhammad Irfan Dini bin Johaidi. Oh, saya ada sebut tadi Cik Yuli Yusof. Kenalan ke? Full position by Negeri Sembilan di separuh masa yang pertama. Kelantan masih belum pegang bola lagi sebab stiker ini agak merisaukan. Weh, tapi kalau pick tim Kelantan ni naik nak melayannya. But, mak ai. Kalau anda berada di depan mata saya sekarang ni, nak compare dia orang hampir tak besar Kelantan ni lagi. Sebelah kanan terus ditangkap, tidak berjaya sebelah sini oleh Mat Syami Mat Yusof. Pressure daripada Negeri Sembilan tidak dibenarkan.
quick tap dimulakan dengan Muhammad Fahmi Izzat Ibn Mat Jaafar oleh Kelantan. Masih lagi kosong bahaya mereka. Ah, baru nampak dia yang main hand off. Ah, badan apa body besar-besar, main hand off saja sudah lepas. Offload. Ada knock on, sayang sekali. Ah, itu yang kena training lebih sikit. Itu yang kena training lebih sikit. Nampak coach Syed Sazril pun dah cakap kat tepi ni. Ah, badan besar main hand off dia sudah lepas. Tak payah nak entak-entak. Thank you. Boleh main, boleh main katanya. Johor ada tak? Ada. Johor dah menang dah tadi. First game. Tewaskan Perak. Ini pun boleh dengar. Bang, suara dengar kat live, jangan gosip. Ah, memang tempat dekat ni. Live memang tempat orang datang. Ah, wakil-wakil pasukan datang singgah, tanya khabar. Kadang-kadang terdengar sikit perbualan dia orang kat belakang kan. Macam awak juga, Cik Izzam kalau datang kat konti tu. Hai. Ah, gitu. Masuk-masuk live, jangan lupa share. Terima kasih Cik Mi Black. Di mana juga anda berada, semoga hari Minggu anda baik-baik di cuti sekolah ini. Serangan daripada Negeri Sembilan. Looping kembali, terlalu pendek pula loopingnya. Tunduk. Daripada pilot terus diterkam. Dah dimakan diving. Sedikit merisaukan pattern permainan Kelantan dengan cara begini. Ada silly-silly mistakes. Tapi tak banyak yang nak dibetulkan. Itu yang seronok nak tengok. Sebagai peminat rugby sendiri, saya mengharapkan Kelantan bergerak sesuatu juga. Pasal size wise dia memang champion. Champion. Zulfarhan Ngadil tengah padang. Panggil nada high level referee di Malaysia. Ngadil begitu banyak high level tournament, high level games. Dekat peringkat Piala Agong, peringkat National Sevens. Panggil untuk Prasukma. Cuba dirampas, tidak berjaya. Kembali kepada line out. Lebarkan sebelah kiri. The center, center Negeri Sembilan. Looping masuk ke dalam. Terlalu lewat. Tapi double loop yang mereka lakukan. Terus saja tendang. Untuk kejar mengejar. Good recovery di sebelah kiri oleh Mat Syahmi Mat Yusof. Bali tendang ke belakang. Leon kata mengadil. Negeri Sembilan menyerang sebelah kiri. Ay, dia beri begitu saja. Terus singgah ke tangan Muhammad Tajuddin Mat Tuah. Penalti tidak dimakan. Release player. Quick tap dari Kelantan. Bali menyerang ke blind side. Masuk kembali ke dalam. Ialah Muhammad Ahmad Rishdan bin Muhammad Rashid. Knock on. Sayang sekali. Game veteran pukul berapa? Lepas ni dah start game veteran dah. Siapa nak tengok aksi main veteran? Otai-otai, parents-parents, terkenang kisah lama. Lepas ni kita standby. Lawanan di antara Melaka veteran menentang Sajoha, perlawanan pertama. Ada seorang pemain Negeri Sembilan tercedera di tengah. Begitu juga dengan seorang pemain Kelantan. Yang Negeri Sembilan tercedera tu agak merisaukan kerana di bahagian kepala. Apa yang kita tak nak ialah kecederaan yang menimpa pemain-pemain ini. Mereka semua dalam preparation di Sukma. Crucial preparation. Mereka mahu nama mereka tersenarai. Dan salah satu cara untuk mengelak, untuk pergi ke arah itu, ialah untuk mengelakkan kecederaan. Game Johor, first game dah lepas. Menang ke atas Perak. 3 try tak salah saya. Ugi siapa yang tak tengok game Johor first game tu. Meletup. Senarai pemain meletup. Cara main meletup. Saya sampai dah cakap diorang ni tidur sebantal ke apa. Macam tu. Siapa yang bawa keluar tu? Yang pakai boot merah. 9. Winger mereka. Cuba masuk kembali ke dalam. Nolan Krishnan juga dalam list main Negeri Sembilan ya. Belum lah Nolan Krishnan tu dah pada gemuk, dah jadi kurus gila lah sekarang ni. Dia kerja kan. Ada parents Nolan Krishnan lah. Saya teringin nak berkenalan dengan parents Nolan Krishnan. Dia kacak-kacak muka ala-ala Hindustan sikit.
daripada parut dia sekarang ni dah slim teruk. Yang dikeluarkan tadi ialah Danish. Ya, Muhammad Danish, silmu 11 Selangor dah main dah tadi. Draws 14 sama dengan SSTMI. Balik kepada penguasaan Negeri Sembilan. Di bahagian winger buka langkah. Oh, dah change motorboat dah dia orang ni kelak kat wing tu. Cuba dirampas. Tidak berjaya. Leon untuk Negeri Sembilan. Ada offside. Ada offside. Hai. Tiada keperluan sebenarnya untuk buat demikian. Dapat nampak daripada kamera. Ah, itu yang lebih penting nanti. Aduhai. Pelan-pelan lag. Dicampak begitu saja. Harap-harap tidak menimbulkan sebarang kecederaan. Referee terus pergi kepada assistant referee nak check sama ada nampak tidak. Terima kasih Cik Mi Black. Jumpa-jumpa masuk. Saya rasa play on saja by referee. Mungkin ada accident sikit. Jemput-jemput masuk tuan-tuan di Bumi Melaka, Stadium Hang Tuah, betul-betul di pertengahan tengah-tengah Bandar Melaka, Melaka Bandar Bersejarah. Jurnal Rugby Prasukma Melaka peringkat kebangsaan 2024. Jadi perlawanan yang ketiga. Perlawanan keempat, sorry. Negeri Sembilan menentang Sukma Kelantan. Abang Jack kena ramalkan kelajuan setiap winger. Wow. Kena ukur 10.98 saat ke 11.35. Kau dah kenapa? Offload bijak. Hands Leon kata referee. Oi, padu oi. Oh, Kelantan ni padu betul. Ada tackle memang terus injet me. Pasal apa? Memang besar-besar badannya. Buka langkah. Pemain harapan. Pasukan Kelantan jersey nombor 9. Kelantan kan, kalau pakai jersey nombor 9 kan, mesti end up jadi pemain kebangsaan. Dah apa-apa badge lah. Yang terbaru inilah Ahmad Syakir bin Asrul. Belum tahu lagi background dia. Lepas ni saya tanya dia. Pak, kita bukan nak kata memang skillful punya. Bukan senang nak pakai jersey nombor 9 Kelantan ni. Bukan senang. Anda peminat-peminat rugby tahulah siapa yang bekas-bekas pakai jersey nombor 9 untuk Kelantan ni. Kalau ada negeri yang pakai jersey nombor 10, jersey nombor 11, tapi jersey nombor 9 Kelantan dia macam keramat punya jersey. Nampak dia seorang je yang tak cukup zat dalam tim ni, tapi dipanggil sebab apa? Memang skillful teruk. Laju macam Suzuki Best atau YC2 je, tak tahan. Dan menakan early scrum. Masuk ke dalam tu Negeri Sembilan tu. Nolan Krishnan jersey nombor 2. Dah kurus teruk sampai aku tak kenal lah tadi. Nolan, is that you? Oh, yeah, Bang Jeb. Baik lagi ditolak oleh pertahanan Negeri Sembilan. Jangan mati akal dulu Kelantan. Jangan mati akal dulu. Saya saja nak menonton game yang meletup. Which side yang menang itu terserah kepada persembahan masing-masing. Setakat ini Kelantan tersekat ke kiri dan ke kanan. Mungkin akan break di tengah-tengah. Ada dua kali break dah diorang ke atas pemain Negeri Sembilan, iaitu both di break di bahagian tengah. Line out terlebih daripada Negeri Sembilan. Kembali kepada Kelantan. Offload bijak. Ada ekstra sebelah kiri. Kena cipi pantas. Pas meletup. Handling pula meletup. Aduhai. Pas sudah meletup, handling pula kantoi. Terus mengadil menamatkan mainan dengan kemenangan kepada Negeri Sembilan. 7-0.